Assalamualaikum, saya Umun Syirah. Hari ni saya nak kongsi resepi ya. Bukan resepi masakan ataupun bukan resepi roti seperti mana saya buat roti di bakery saya macam biasa. Hari ni saya nak saut cabaran mencipta resepi bersama produk Nestle. Okey, jom saya tunjukkan apa yang saya nak kongsikan tu. InsyaAllah saya nak buat waffle, Nestle waffle bersama produk-produk Nestle. Right, saya tunjukkan bahan-bahan ya. Alright, bahan-bahan untuk kita punya Nestle waffle kita iaitu 2 sudu besar tepung gandum atau tepung jagung, 2 kap tepung gandum biasa, 2 sudu besar gula halus, 1 sudu besar baking powder, 1 sudu kecil garam, 1/2 sudu kecil yeast, 1 sudu kecil vanilla essence. Okay, kita ada 2 biji telur, 4 sudu besar nestum, 5 sudu besar jagung corn, 1/2 kap susu Nestle eh. Okey, 1/2 kap margarine, butter yang dicairkan. Pasal 2 biji telur, kita masukkan jagung. Kita masukkan gula. Poli dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan susu Nestum. Masukkan tepung. Kita masukkan ke semua bahan-bahan ni ke dalam. Dan butter cair. Okay, semua bahan ni kita pukul sebati dan kita biarkan selama 15 minit sebelum kita mula membakar. Jadi sementara mula membakar, tunggu waffle ni kembang, kita akan buat caramel dia. Ini bancuhan waffle yang kita dah perap. Okey, nampak tak dia punya kepekatan dia? Nampak ni. Dia mesti boleh jatuh. Okey, bayangkan dalam ni ada jagung corn tadi semua ada. So ini cornflake yang kita hancurkan untuk bahan tabur dan juga brown sugar. Okey, nanti saya akan tunjukkan cara-caranya. Okey, sementara kita nak tunggu waffle kita kembang. Waffle tu selepas kita pukul sebati, kita kena perap selama 15 ke 20 minit. Jadi kita akan sediakan caramel nestum. Okey, now kita start eh. Kan butter. Okey, ini butter sebanyak 200 gram butter. Kita nak buat caramel dia dulu ya. Butter dan gula, cair jadi caramel macam ni. So kita masukkan nestum eh. 2 sudu besar nestum ke dalam. Kita tahu. Masya-Allah, bau nestum tu naik eh. Masya-Allah, naik bau nestum tu. Dan kita kacau sekejap. Right, dan kita masuk susu fresh milk Nestle ke dalam. Kita masak macam ni sampai dia pekat. Sampai dia agak pekat. Dan kita sejukkan sebelum kita serve. So ini nanti kita akan serve di atas waffle bersama aiskrim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita mula nak masak eh. Sekarang ni dia dah ready untuk dimasak. Okey, ni bahan tabur dia eh. Brown sugar dengan cornflake yang kita dah hancurkan. So kita akan letak. Kurang 3 sudu besar. 3 pening sendok lah. Tengok dia kebubu-bubu nanti. Okay. Taburkan brown sugar eh. Brown sugar. Okay. Cornflake. Ni yang dia akan naikkan bau bila cornflake bercampur dengan brown sugar. So now kita boleh masak dia, tutupkan dia. Okay, sekarang tiba masa untuk kita menghias waffle kita. Okay, ini aiskrim Nestle. So kita tabur
Milo Nestle ni di atas macam ni. Sebab nanti kita nak scoopkan dia, nampak ni. Dekat sikit tau, macam ni. Dekat sikit, okay. So sekarang tiba masa kita nak tuang kita punya Nestum Caramel.